Terima kasih Tuan Pengurusi Majlis Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Selamat datang diucapkan kepada semua hadirin dan hadirat Ke forum sempena program 100 Hari Inspirasi Keluarga Malaysia AKM Kementerian Sumber Manusia Kita akan berforum secara santai bersama ahli panel yang dijemput khas untuk membincangkan kerjaya dalam bidang TVET saya dahulu saya Rostam bin Hamzah selaku moderator forum kerjaya petang ini bersama saya di sebelah kiri saya tuan haji A Rahmat Dengah, ketua penolong pengarah bahagian kawalan teknikal ibu pejabat jabatan tenaga manusia Putrajaya dan kita bawakan dua tetamu istimewa pada petang ini iaitu pemenang World Skill Malaysia 2021 di sebelah kanan saya saudara Ahmad Imran Izani bin Jasni Tarmizi pemenang pingat emas World Skill Malaysia 2021 bidang building information modeling BIM dan di sebelah hujung sebelah kiri saya saudari Nur Ayumi Fadia binti Abdul Halim pemenang pingat perak Virtual Skill Malaysia bidang graphic designer technology selamat datang diucapkan kepada semua ahli panel kita atas kesudian bersama berkongsi pengalaman dan maklumat pada forum kerjaya pada petang ini. Untuk makluman semua, forum petang ini adalah salah satu daripada aktiviti bersempena 100 hari pertama Ahli Jemaah Menteri 2021. Kementerian Sumber Manusia menerusi Jabatan Tenaga Manusia dan Agensi-Agensi Jabatan dan Agensi-Agensi di bawahnya telah dipertanggungjawabkan untuk melaksanakan program bagi kemakmuran warga Malaysia, bagi tujuan khas tersebut, Jabatan Tenaga Manusia bertanggungjawab bagi menyediakan kursus kemahiran setempat di 32 institusi latihan Jabatan Tenaga Manusia secara percuma bagi mengurangkan kadar pengangguran dengan meningkatkan keupayaan sara diri serta peluang pekerjaan. Statistik jumlah peserta seramai 17000 59 orang peserta telah menghadiri kursus kita secara webinar yang berjumlah 15430 dan jumlah kursus terbanyak 108 kursus melibatkan 12906 orang lelaki dan 4153 orang wanita yang yang menjurus kepada latihan teknikal dan keusahawanan. Jadi kita beri tepukan kepada Jabatan Tenaga Manusia atas kejayaan jumlah yang sangat besar tersebut. Hadirin dan hadirat sekalian, seperti yang dimaklumkan tadi, Jabatan Tenaga Manusia mempunyai 32 institusi latihan jabatan di bawah di bawahnya di seluruh negara yang menjalankan latihan kemahiran kepada seluruh warga Malaysia. Oleh itu, marilah kita bersama dengan ahli panel kita pada petang ini yang dijemput khas dengan tajuk kita iaitu kerjaya dalam bidang TVET. Saya perkenalkan sekali lagi di sebelah kiri saya Encik Tuan Haji A. E. Rahmat Bengah, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Kawalan Teknikal Ibu Pejabat Jabatan Tenaga Manusia Putrajaya. Beliau arif atau mahir berkaitan dengan laluan kerjaya pelajar-pelajar ILGTM sesuai dengan visi Jabatan Tenaga Manusia menjadikan peneraju dalam membangunkan tenaga kerja yang berdaya saing negara. Jadi kita terus kepada soalan pada soalan pertama kita pada petang ini kepada Tuan Haji Rahmat. Tuan Haji, apakah peranan uh, Jabatan Tenaga Manusia dalam membangunkan tenaga kerja dalam bidang TVEC di Malaysia? Haji. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertama, saya ucapkan terima kasih kepada uh, Tuan Moderator, tetamu-tamu yang hadir, para pelajar dan juga pengunjung-pengunjung yang ada pada petang ini. Jadi, kita sedia maklum bahawa peradaan tenaga manusia adalah menyediakan dan menjalankan latihan kemahiran pra-pekerjaan untuk memenuhi keperluan sektor perindustrian di Malaysia. Dan juga meningkatkan taraf kemahiran pekerja untuk sektor perindustrian. Dan kita sedia maklum visi Jabatan Tenaga Manusia adalah menjadi organisasi peneraju dalam membangunkan tenaga kerja mahir dan berdaya saing. Dan objektif kita adalah membantu ke arah penggunaan tenaga manusia yang optimum melalui program latihan penyelesaian. Jadi kalau kita tarifkan sebenarnya kita ada dua matlamat yang utama. Yang pertama adalah melatih belia lepasan uh, sekolah untuk program sepenuh masa dan yang kedua adalah untuk Uh, khusus jangka pendek untuk uh, orang awam belia dan juga uh, pekerja pekerja industri yang ingin meningkatkan kemahiran mereka dan untuk untuk uh, menyambung orang kata uh, point apa soalan daripada moderator tadi sebenarnya kita kena lihat pada uh, syllabus yang tiba itu sendiri dan kita sedi maklum uh, syllabus pasti kita berdasarkan standard kemahiran pekerjaan kemasaan ataupun dikenali sebagai NOS dan kita sedia maklum NOS ini dibangunkan oleh industri dan diselia oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran dan ikutkan statistik daripada laman web JPK kita ada 3401 NOS yang berkaitan dengan standard kemahiran pekerjaan yang ada sehingga September 2020 jadi, kita kena lihat sebenarnya cara belajar TVET ini adalah tidak membosankan dan kita menggunakan uh, peralatan teknologi dengan yang meluas semasa dalam pembelajaran. Selain itu juga, kebiasaannya pelajar-pelajar yang tergolong dalam bidang TVET ini gemar mencuba sesuatu bidang yang baru. Seperti bertukang, ber, uh, menggunakan peralatan mesin dan sebagainya. Dan, Sebenarnya bidang activate ini bukan saja mampu melahirkan bilangan pekerja mahir dan terlatih malah berupaya mencipta pekerjaan sendiri berbekalkan kemahiran yang dimiliki. Dan kita lihat ciri-ciri orang yang mencubit debate eh, Encik ya. Rostam eh. Mereka uh, lebih kepada orang yang berdikari. Dia, dia suka mencuba sesuatu yang baru dan banyaklah pelbagai ilmu kemahiran yang boleh dimiliki dan mendorong agar golongan ini berusaha dalam bidang yang lain. Dan kita tengok struktur latihan sebenarnya. Uh, selain daripada syllabus tadi, di, kita ada penempatan latihan industri yang diikuti oleh pelajar pada semasa akhir untuk mendedahkan mereka dalam situasi pekerjaan sebenar. Dan itu membuatkan keyakinan diri mereka dan juga menyesuaikan diri Apabila memasuki alam pekerjaan dan ya suka saya nak tekankan bahawa pembelajaran di AJTM ni adalah berdasarkan problem based uh, problem based learning di mana berdasarkan penyelesaian masalah dan juga menerapkan kreativiti uh, dan inovasi dalam melaksanakan perisian akhir dan juga kita galakkan pelajar-pelajar Tibet di RJTM ini menyertai pertandingan seperti pertandingan robot, inovasi dan juga World Skill Malaysia dan juga visual skill seperti yang Saudari Ayumi dan juga Saudari Imban yang ada pada hari ini. Betul tu. Dan selain itu juga kekuatan pada RJTM ini adalah hubungan kolaborasi dengan industri. JTM ada hubungan kolaborasi dengan industri seperti Petronas, MSG, Daikin Sepora Kecana dan banyak lagi. Dan uh, untuk makluman juga, program-program sijil uh, yang ada di uh, Jabatan Tenaga Malaysia kita Embeddedkan dengan badan persijilan profesional seperti uh, Suruhanjaya Tenaga untuk program uh, untuk program teknologi elektrik, Cisco untuk teknologi rangkaian, uh, CCNA, uh, CJ Jabatan Alam Sekitar untuk uh, aircon dan juga C1 C2 untuk ateni komunikasi. Jadi itulah sebenarnya skop yang JTM uh, laksanakan yang telah kita wujudkan war dan kita laksanakan pada uh, dalam membangunkan tenaga kerja dalam bidang IT di Malaysia hari ini. Terima kasih Tuan Haji Rahmat. Saya rasa satu uh, pengulasan yang baik ya iaitu perpentingnya, uh, jika saya petik daripada ucapan beliau tadi iaitu uh, standard pekerjaan. Jadi jadi kita kalau ada standar pekerjaan, kita pergi ke mana-mana pun kita pasti akan dapat pekerjaan. Itu yang saya tertarik dengan ucapan Tuan Haji Rahmat. Jadi jika tadi kita mendengar uh, perpenting atau peranan Jabatan Tenaga Manusia dalam membangunkan tenaga kerja dalam bidang TVET di Malaysia, pasti sesuatu yang istimewa dan ianya dirancang dari dasarnya. Seterusnya kita ke tetamu seterusnya uh, di sebelah kanan saya iaitu Saudara Ahmad Imran Izzani. Selamat datang uh, Saudara Izzani. Yang merupakan pemenang pingat emas World Skill Measure 2021 Bidang Building Information Modeling BIM yang masih Menuntut di institut latihan Kuala Langat dan Masih muda Jadi uh, saudara Izani Soalan saya uh, Apakah pandangan saudara Mengenai sistem latihan yang sedang Saudara ikuti di institut latihan penderaan Kuala Langat yang merupakan Salah satu daripada 32 institut Okey, pada pandangan saya sebagai seorang student ILP itu sendiri, kita punya syllabus pembelajaran dekat ILP itu sendiri dia sejajar dengan keperluan industri. Saya bercakap based on pengalaman saya sendiri sebagai seorang pelajar semester semester akhir yang pernah belajar daripada sijil sampai ke diploma dan juga ada on job training selama 3 bulan dan bekerja selama setahun. So apa yang kita belajar dekat ILP sepanjang tempoh pembelajaran selama 3 tahun tu kita memang diterapkan dengan uh, pelbagai pembelajaran seperti uh, perisian AutoCAD, SketchUp 3D and cara kita uh, menggunakan apa ni untuk okay, buat pembangunan tu dia punya progress daripada A sampai Z. So apa benda yang kita belajar dekat situ memang diguna pakai dekat industri. Ha. Baik saudara Ahmad Imran, kita lihat sangat uh, penting ya, eh, sangat penting uh, hubungan antara uh, pembelajaran di institut uh, latihan industri dan juga pengalaman kerja. Jadi saya rasa itulah sistem yang dilak, uh, yang yang ada di Institut Latihan Jabatan Tenaga Manusia serta keberkesanan model latihan yang dijalankan selama ini di ILJTM. Jadi kita teruskan kepada uh, Cik Manis kita di hujung sana iaitu saudari Nur Ayumi Fadia merupakan beliau merupakan pemenang pingat perak Virtual Skill Malaysia bukan calang-calang eh bidang uh, graphic designer teknologi dan masih menuntut di Institut Latihan Perindustrian Kuala Lumpur pada semester 3 masih muda hmm. juga tetapi telah outstanding pencapaiannya ya jadi uh, saya teruskan kepada soalan saya kepada saudari Ayuni berdasarkan pandangan saudari apakah sistem latihan yang dijalankan di Institut Latihan Perindustrian tempat anda belajar. Uh, sekarang ini selari dengan pembangunan industri di luar sana dalam erti kata lain seiring dengan teknologi terkini. Silakan. Baiklah, terima kasih Tuan Moderator atas persoalan tersebut. Baik. Uh, bagi pandangan saya, uh, sistem latihan di LP Kuala Lumpur kami selaras dengan pembangunan industri dan teknologi yang terkini kerana kami sistem pembelajarannya uh, 70% dengan amali 30% bagi teori. Jadi kami di sana tidaklah bosan. kami amat mempraktikkan praktika kami. Kami bukan hanya tahu tapi kami terus uh, mempraktikkan kerja-kerja amal di sana. bagi kemahiran soft skills juga, permintaannya pada zaman kini tinggi. Jadi di API Kuala Lumpur kami menerapkan kemahiran soft skill seperti bidang saya teknologi reka bentuk grafik. Oh. Jadi di situ sistem kami memang seiring lah maksudnya seiring, seiring lah dengan soft skill keadaan di luar sana dan hands on hmm. betul. Jadi uh, walaupun masih muda ya, eh, tapi boleh melontarkan pandangan beliau uh, bagaimana uh, yang kita lihat. Uh, kejayaan beliau uh, satu pencapaian tinggi bagi saya uh, bagi pelajar yang masih di semester 2 semester 3 jadi hadirin dan hadirat kita masuk ke pusingan yang kedua jika tadi pusingan pertama kita mendengarkan uh, barisan ahli panel dan tetamu kita mengenai bidang dan kepakaran masing-masing jadi kita teruskan sedikit lagi lebih detail lebih dalam uh, dan lebih menarik saya jangkakan uh, kita kembali kepada tuan haji rahmat Uh, kita maklum bahawa fungsi Jabatan Tenaga Manusia menyediakan dan menjalankan program latihan pra-pekerjaan untuk memenuhi keperluan sektor industri di Malaysia. Jadi soalan saya kepada Tuan Haji, uh, adakah latihan di Jabatan Tenaga Manusia menerapkan nilai uh, modul kemahiran insaniah sebagai pelengkap kepada satu ekosistem di dalam memenuhi keperluan sektor pendestinan negara dan mungkin Tuan Haji boleh berikan contohnya. Silakan Tuan Haji. Terima kasih pada Tuan Moderator. jadi sebenarnya daripada soalan daripada Tuan Moderator itu saya tangkap dua perkara. Satu berkaitan dengan modal insaniah dan satu lagi berkaitan dengan ekosistem. Tapi saya juga tertarik dengan apa yang dikatakan oleh saudari Yumi tadi bahawa pembelajaran di TVET sebenarnya adalah 70% 70% adalah latihan kemahiran ataupun hands-on dan juga 30% adalah teori. Dan kita sedia maklum bahawa syllabus yang yang ada diterapkan oleh standard kemahiran pekerjaan kebangsaan ataupun NOS menekankan tiga perkara iaitu attitude, skill dan knowledge ataupun dalam bahasa mudahnya adalah ASK supaya ketiga-tiga perkara ini menjadi balance. Kalau A-nya terpanjang, struktur A, SK, kalau segitiga tak balance, maksudnya dia tidak seimbang. Jadi dalam menerapkan uh, TVET ni, kita perlu memastikan yang attitude, skill dan knowledge perlu dibalanskan supaya kita dapat melahirkan pelajar TVET yang berkesan lah, yang hebat, yang berkualiti. Jadi seperti yang saya maklumkan tadi, uh, sebenarnya yang saya telah nyatakan tadi, silibus kita, TVET berdasarkan NOS, itu adalah program Isaniah dan di dalam uh, di dalam uh, struktur kurikulum juga kita tambahkan dengan elemen-elemen tambahan yang lain seperti uh, seperti uh, keusahawanan hak-hak pekerja kemahiran teknikal dan sebagainya untuk menyaput uh, menyokong uh, pembangunan modal insan yang yang ada dan kita lihat sebenarnya di mana-mana saja pun sebenarnya kurikulum dan kurikulum adalah satu subset yang perlu ada setiap mana-mana kerana kok kurikulum inilah yang membantu pelajar-pelajar membangunkan uh, sasiah diri seperti berpersatuan dengan adanya majlis perwakilan pelajar aktiviti dalam uh, bidang dalam kelab sukan dan sebagainya yang membentuk kepada kemahiran pribadi dan sebagainya dalam membentuk modal insaniah ini. Dan kedua adalah saya suka uh, menyentuh kembali ekosistem memenuhi keperluan sektor industri. Jadi berdasarkan ASEAN Youth and Future of the Work Survey dengan kerjasama World Economic Forum pada 2019 dinyatakan lima kemahiran utama di masa akan datang iaitu pertama kemahiran bahasa, kreatif, kreatif dan inovasi, penggunaan teknologi, reka bentuk teknologi serta kecerdasan emosi dan komunikasi. Dan itu adalah perkara-perkara yang memang kita terapkan kemahiran berasa di institute kreativiti dalam pembelajaran penggunaan mesin teknologi yang terkini rekabentuk teknologi dan juga komunikasi dan perubahan-perubahan ini juga yang membawa keperluan kepada reskilling upskilling multiskilling ataupun crosskilling jadi kita sedia maklum reskilling ni adalah peningkatan kemahiran dalam bidang yang sama contoh Uh, dalam bidang otomotif Kita belajar, kalau dulu kita belajar Otomotif uh, ni uh, Untuk overhaul uh, Engine carburetor Tetapi keperluan sekarang mungkin Untuk servis engine uh, Injection dan yang baru ni Mungkin untuk servis engine hybrid So itu adalah dalam uh, Bentuk reskilling, manakala Untuk upskilling adalah uh, bidang yang mempunyai keperluan tambahan seperti uh, bidang mekatronik kalau dulu dia pakai automation mungkin dia pakai human uh, human man interface uh, so itu adalah peningkatan untuk upskilling dan manakala untuk multi-skilling ataupun cross skilling adalah uh, bidang yang berbeza contoh saya dalam bidang automotif saya nak belajar dalam bidang komputer uh, so itu adalah contoh-contoh dalam uh, cross skilling jadi kita terdapat stigma yang uh, dengan uh, stigma kejaya Tibet ini berkaitan dengan 3 D, iaitu danger, difficult and dirty. Dan kita tahu 3 D inilah yang banyak kejaya berkaitan dengan Tibet. Dan saya ambil contoh sebagai uh, uh, kejaya-kejaya yang yang orang kata 3 D lah. Yang pertama sebagai welder. Welder ni kalau kita belajar ni dekat situ ni dalam ruang tertutup. Wedding Jadi sejuk Tapi bila kita wedding dekat luar Pengimpal kat luar ni sebenarnya tempat yang terbuka Panas Kalau kalau suhu di Malaysia ni 30 darjah Celsius Jadi dia terdedah Dan tempat ni adalah yang terbuka dan sebagainya Itu adalah dalam bidang wedding Kalau kita tengok automotif Minyak, foto Memang kita dah pastilah yes, kalau kita tengok dalam electrical, uh, untuk buat wiring, kena panjat, ruang sempit dan sebagainya, itu adalah sektor-sektor yang terlibat dengan uh, 3D sektor. Walau bagaimanapun, sektor-sektor inilah yang memberi pulangan uh, gaji yang tinggi. Kita ambil satu contoh sebagai electrical, sebagai wireman. Daripada pendawai fasa 2, fasa keempat, untuk meningkatkan tahap, dia ambil pada penjaga jentera AO. Kemudian dia nak tingkatkan lagi kepada penjaga jentera A1. Kemudian dia nak tingkatkan lagi, dia pergi pada a 4 dan seterusnya pada BO 11 kV ataupun BO pada 33 kV. Itu adalah dalam bidang elektrikal. Dan kita sedia maklum bahawa bidang-bidang inilah yang memberikan pendapatan yang besar. Berdasarkan fakta yang yang saya pulihilah, gaji antara wireman ni biasanya antara 1800 ke RM2,400. AO antara 2500 ke 3500 A1 antara 2800 ke 3800 4,500 ke 6,500 untuk F4. Tetapi untuk BO, voltan tinggi 11 kV antara 7,500 hingga 8,500. Kalau 33 kV ni antara 9,500 hingga ke 5 angka. Tetapi kita tahu dengan electrical benda ni sangat bahaya dan dan keperluan itulah yang ada dan berdasarkan statistik daripada Suruhanjaya Tenaga Uh, orang komputer ni tidak ramai dan sebab itu Jabatan Tenaga Manusia memang setiasa embeddedkan program-program ini dengan program persejilan profesional. Dan kita lihat juga dalam bidang-bidang lain seperti wedding. Wedding kita lihat uh, pertama dia sebagai welder. Kemudian apabila dah welder, dia perlu untuk uh, visual, inspection visual. Kemudian x-ray, datangnya entity dan juga kemudian sekiranya problem dia akan repair welding. So dan seterusnya dia untuk peningkatan yang seterusnya adalah uh, underwater welding. Jadi kalau kita lihat gajinya sebenarnya untuk underwater welding satu jam adalah sekurang-kurangnya 100 dollar per hours. So bayangkan dia punya nilainya besar. Tetapi kita kena faham risiko yang dihadapi oleh welder underwater ni dia perlu uh, dia perlu banyak uh, keperluan dan juga memang orang kata memang uh, kejadian dia memang sangat-sangat dalam keadaan yang danger lah. Okay, Jadi sebenarnya itulah peningkatan yang saya rasa banyak yang ditunjukkan oleh seni-seni oleh tokoh-tokoh graduan yang telah di uh, oleh JTM uh, sebagai uh, model yang boleh diberi uh, orang kata boleh diikuti oleh uh, pelajar-pelajar yang ada di situ dan kita juga uh, di setiap AJTM mengadakan career talk daripada alumni-alumni ataupun tokoh graduan untuk memberikan galakan untuk mereka uh, memenuhi keperluan sektor industri negara. So, Terima kasih, terhormat. Tuan Haji Rahmat. Saya rasa satu penerangan yang sangat menarik. Kita ingin mengubah sebenarnya persepsi uh, masyarakat umum bahawa uh, bidang TV ini adalah pilihan kedua ataupun pilihan yang ketiga. Tapi kita nak ubah masyarakat kita bahawa dengan penerangan yang diberikan oleh uh, Tuan Haji Rahmat tadi, iaitu kita yakin dan kita uh, sedar bahawa uh, negara kita pada landasan yang sebenar landasan yang betul untuk uh, berada di uh, memenuhi keperluan sektor industri negara terutama mendepani uh, revolusi, industri revolusi uh, 4.0 jadi uh, kita saya rasa kita makin teruja bila penerangan daripada Tuan Haji Rahmat tadi jadi kita lihat contoh-contoh uh, kejayaan yang diberikan oleh Tuan Haji Rahmat tadi sangat menarik ya dengan jumlah uh, pendapatan yang tinggi tetapi kita kena berkorbanlah tanpa pengorbanan kita tak boleh berjaya kan. Jadi seterusnya kita berbalik pada uh, pelajar kita iaitu tetamu istimewa kita uh, saudara Ahmad Imran Izani uh, mengenai uh, sistem latihan di uh, dan kerjaya uh, akan datang ya. Eh. Jadi uh, pandangan Saudara Ahmad Imra Izani, adakah sistem latihan yang dijalankan di ILJTM menerapkan nilai kreatif dan inovasi dan mempunyai nilai keusahawanan? Okey, terima kasih tuan moderator. Uh, kita dekat IMP Kuala Langat daripada semua sekali ada tiga semester. Untuk sijil kita ada empat semester, semester satu sampai semester empat dan OJT selama tiga bulan. And untuk diploma pula Uh, dua semester, semester empat dan semester lima OJT selama enam bulan. Jadi sepanjang daripada semester satu untuk CJ semester satu sampai semester empat kita memang diberikan tugasan-tugasan untuk menyiapkan contoh kalau semester satu kita kena buat rumah uh, banglo setingkat, dua tingkat and dia akan berkembang-berkembang lagi lah. So dekat situ kita dah train student-student kat situ untuk menerapkan uh, dia orang punya kreativiti dan inovasi untuk buat, buat untuk membuat sesuatu tugasan yang diberi. Okey, kemudian uh, untuk keusahawanan pula uh, dalam kita punya bidang ni scope dia sebenarnya meluas. Uh, kita ada yang dah keluar nanti boleh jadi drafter, ada yang jadi 3D visualization, Lepas tu ada yang berkecimpung dengan interior design, ada yang jadi macam saya sendiri, saya sebagai building information modeling. So dekat situ nilai keusahawanan tu macam ada seorang, ada beberapa ex student kita dekat situ sendiri, habis dia belajar dekat ILP, dia terus buka company sendiri and run sendiri benda tu. so dekat situ lah antara nilai keusahawanan dia. Terima kasih uh, saudara Izzani. Jadi jawapan yang sangat bernas lah maksudnya daripada student sendiri pelajar sendiri bagaimana bagaimana uh, mereka ini terlatih di dalam sistem kita yang saya uh, rasakan adalah satu sistem yang mampan dan holistik uh, bagi semua maklum di segala lapisan masyarakat bahawa bidang TV ini adalah bidang yang sesuai uh, untuk kita uh, menghadapi masa hadapannya. jadi uh, jadi kita tadi kita mendengar penerangan yang cukup menarik daripada saudara Izani Uh, pemenang peringkat kebangsaan lelaki ya. Eh. Jadi mungkin umum tahu bidang kemahiran ini kebanyakannya untuk kaum lelaki. Jadi seterusnya kita bawakan fokus uh, kita kembali kepada Sadari Nur Ayumi, pada pemenang wanita eh, yang mengalahkan calon-calon lelaki yang lain di peringkat kebangsaan. Jadi uh, tanya Sadari Nur Ayumi. Jadi uh, persoalan saya di peringkat kebangsaan Adakah sistem latihan yang dijalankan di UTM uh, menerapkan nilai kreatif dan inovatif yang mampu bersaing di peringkat lebih tinggi? Mungkin Saudari boleh uh, beri sedikit uh, sebanyak uh, contoh daripada apa yang Saudari lalui uh, sebelum ini. Baiklah, terima kasih Tuan moderator. Uh, sebelum itu saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pengajar expert saya yang membimbing saya sebelum dan sepanjang pertandingan berlangsung dan juga pihak institut kerana memberi kepercayaan dan peluang kepada saya untuk mewakili IJTM. Uh, sejujurnya, waktu pertandingan virtual ski Malaysia uh, yang saya sertai adalah buat pengalaman kali pertama bagi saya. Jadi, ianya sangat mendebarkan. Uh, Tetapi dengan ilmu yang saya perolehi daripada institut, daripada LP. Saya dapat sesuaikan diri saya dengan soalan-soalan yang dikemukakan. Kerana soalannya tidak jauh beza dengan apa yang saya belajar di sana. Jadi semuanya sama. Dan juga di LRP Kuala Lumpur, kami lengkap dengan kelengkapannya. Seperti iMac, perisian asas utama, Adobe Illustrator, Photoshop dan indesign so kami rasa selesa dan mudah untuk belajar untuk mewujudkan idea-idea yang kreatif ataupun unik, jadi saya percaya kami dapat kami boleh pergi dengan jauh dan lebih tinggi Terima kasih Sadari uh, Yumi saya rasa uh, perkongsian daripada pelajar kita, ini membuktikan uh, kita uh, laluan kerjaya kita cerah di masa hadapan ya jadi hasil daripada uh, latihan, hasil daripada silibus seperti mana yang Tuan Haji Rahmat uh, maklumkan sebentar ta tadi dan dasar-dasar yang tetap untuk kita terus kepada standard pekerjaan dan terusnya untuk kerjaya bidang kerjaya laluan kerjaya kita di bidang TVET. Ya. Jadi kita sudah selesai pusingan kedua, kita masuk pusingan ketiga ia iaitu pusingan uh, terakhirlah sekejap saja masa kita berikan. Jadi tak apa. Jadi kita teruskan pada pusingan ketiga. Ya uh, jika tadi pusingan pertama kita telah dan kedua kita telah dengar uh, pandangan dan pengalaman daripada Tuan Haji Rahmat selaku panel kita dan tetamu uh, world skill kita dua orang tetamu world skill kita uh, uh, dengan bidang masing-masing kepakaran bidang masing-masing jadi saya teruskan kembali kepada Tuan Haji Rahmat bagi wrap uh, up untuk uh, konklusi kita pada petang ini jadi kita maklum bahawa uh, fungsi Jabatan Tenaga Manusia adalah meningkatkan taraf kemahiran pekerja ...untuk sektor pendaftaran iaitu post pekerjaan. Jadi berketapatan pula dengan ledakan industri revolution... ...IR 4.0 iaitu robots, internet of things, simulation, cyber security... ...sistem integration, cloud computing, 3D, big data dan augmented reality... ...di dalam uh, bidang yang akan datang iaitu pada fasa uh, revolusi yang uh, 4.0... ...yang telah pun kita lalui sekarang. Jadi mungkin uh, kita mohon pandangan daripada uh, tuan panel kita iaitu Tuan Haji Rahmat. Uh, bolehkah Tuan ulas sedikit berkaitan dengan IR 4.0 dengan kerjaya dalam bidang TVAC uh, seperti yang kita tajuk kita pada petang ini? Terima kasih kepada uh, Tuan Moderator. Uh, ini merupakan uh, round ketiga Betul. dan belum lagi conclusion lah. Betul kan? Okey, okey. okay. okay. <laughs> okay. Uh, sebenarnya saya nak ulas sikit yang daripada saudara Imran. Dia pelajar daripada LPI Kuala Langat yang telah mengikuti uh, uh, memenangi pertandingan visual skill dan juga uh, 5. 5. Uh, dan juga uh, beliau telah menjalani latihan industri dan sekarang merupakan pelajar uh, diploma di LPI Kuala Langat cuma uh, saya tertarik apa yang dinyatakan semasa di industri dia telah menjadi dia terdapat senior di situ merupakan yang menjadi ikon uh, ataupun model kepada uh, jabatan tenaga buruh dan juga institut latihan jabatan tenaga buruh. Yang kedua uh, yang menariknya adalah beliau uh, menyatakan pelajar-pelajar uh, di sana diserapkan selepas habis latihan industri diserapkan sebagai uh, pekerja di, di, di sana. In lah. Itu yang nak saya sampaikan sebenarnya poin yang yang saya rasa sangat menarik untuk diikuti. Okey. Jadi uh, saya uh, berkaitan dengan uh, soalan daripada tuan moderator berkaitan dengan uh, industri revolution 4.0. Sebenarnya kita kena tahu sebenarnya apakah sejarah uh, industri 4.0 iPhone 0 dan juga apa perbezaan industri 4.0 dengan industri revolution 4.0. Jadi uh, kalau kita lihat sejarah industri 4.0 uh, industri ini kita kita tahu pada 1700 pada zaman dahulu kalau kita lihat cerita-cerita Sherlock -cerita Holmes kalau tengok dia buat penyiasatan pergi dekat dandang apa semua itu adalah orang kata industri berasaskan tekanan ataupun wap dan kalau kita tengok pada 1800 industri 2.0 berasaskan electrical, kalau tuan-tuan suka tengok movie tengoklah The Current War yang dikeluarkan pada 2017 di mana uh, Thomas Edison versus dengan George Westinghouse yang merupakan uh, Thomas Thomas Edison ni invented DC current dan juga uh, Thomas Westinghouse uh, ni dia uh, invented AC current. Jadi berlakulah perang industri antara DC current dan AC current. Dan saya percaya benda itu menarik dan menggambarkan industri 2.0 yang berlaku pada tahun 1800 dan kita sedia maklum pada 1900 barulah industri 3.0 ini berkembang di mana uh, elektrikal perkomputeran menjadi uh, dasar kepada industri 3.0 dan akhirnya pada sekarang kita digembar-gemburkan dengan industri 4.0 ataupun dikenali sebagai smart industri yang mesti memenuhi 9 pilar tersebut yang saya rasa telah disebutkan oleh Tuan Moderator tadi iaitu seperti cloud computing, internet of things, system integrations, simulation, autonomous robots, big data ataupun data raya, argument reality, additive manufacturing, cloud computing. Kesemua elemen tu mesti ada dan saya percaya untuk menjadi semua industri ataupun I4.0 itulah dia punya definition. Tetapi untuk revolusi industri 4.0 tak semestinya semua 9 elemen tu kena ada sekurang-kurangnya 2 3 elemen memang uh, kena ada dan kita lihat sekarang dalam suasana pandemik so IoT big data cloud computing berkembang dengan pesat dan ada istilah yang mengatakan transformasi digital berlaku dengan pesat sekarang jadi uh, kalau kita lihat suasana uh, <coughs> sekarang kita faham, uh, kalau di sekolah memang akan belajar uh, secara PDPR dan saya rasa pelajar-pelajar uh, di institut latihan juga, kita ada sistem yang melibatkan database uh, controlling analisis data, infografik dan sebagainya, semua akan melibatkan dan berlaku dengan pesat orang kata, uh, pushing factor lah benda itu berlaku dan, dan kita uh, dan saya suka juga memetik dengan laporan The World Economic Forum iaitu Job of Tomorrow 2000, 2020 uh, di mana permintaan pekerjaan berintensifkan tenaga buruh dijangka akan menurun pada masa harapan kerana peningkatan permintaan untuk pekerjaan yang menjurus kepada penggunaan teknologi dan kemahiran baru. Dan ini menyatakan akan mengurangkan kerja-kerja operator tetapi menambahkan kerja Kerjaya di bidang yang lain dan yang baru. Jadi apa yang digariskan pada Future of Job Survey uh, based pada World Economic Forum, peningkatan uh, peningkatan uh, kerja akan berlaku. Digariskan ada 15 uh, 15 sektor 15 uh, pekerjaan yang dijangka akan meningkat iaitu penganalisis sains data AI dan pakar perbelajaran mesin Yang ketiga, penganalisa data raya ataupun big data Pas, Pakar pemasaran dan strategi digital Yang kelima, pakar proses automasi Yang keenam, pros, profesional pembangunan perniagaan Ketujuh, pakar transformasi digital Yang kelapan, penganalisis keselamatan maklumat Yang kesembilan, pembangunan perisian dan aplikasi Sepuluh, pakar internet of things, pengurusan projek, pengurusan perkhidmatan perniagaan dan pentadbiran. Ketiga belas, profesional pengkalan data dan rangkaian. Empat belas, jurutera robotik. Dan yang kelima belas adalah penasihat strategi. Ini adalah uh, future job yang digambarkan akan memenuhi. Dan kita tidak dapat menafikan benda itu berlaku dengan peningkatan transformasi digital yang berlaku. Dan kita faham kalau kita dalam hidup sekarang, aplikasi tu penting. Tuan-tuan masuk sendiri pun kita pakai scan and then data tu disimpan dan data tu sebenarnya boleh dianalisis dan sebagainya dan itu adalah berkaitan dengan industri revolution 4.0 dan kita tak dapat menafikan benda itu berlaku dalam hidup kita dan perubahan dan tuan-tuan kalau tuan-tuan rasa lapar tuan-tuan nak order makanan dan IoT pakai GrabFood dan sebagainya itu dah adalah aplikasi dan kita kena lihat bahawa data-data yang disimpan tu di cloud kan dan diperlu di cyber security kan dan banyak elemen-elemen yang saya nyatakan iPhone Zero berada di situ. Jadi uh, itulah yang impact pada industri revolution yang berkaitan dengan uh, tenaga kerja di mana penambahan kerja akan berlaku juga walaupun tetapi dia akan mengurangkan kerja-kerja operator. Dan saya juga tertarik dengan uh, ucapan Uh, pembentangan bajet eh, uh, yang berhormat Senator Tengku Datuk Seri Utama Zafrul uh, di mana petikannya adalah Puan Goh Ai Ching dari Pulau Pinang yang menerima geran Cradle Fund iaitu mengasaskan syarikat PictoChat. Mungkin tuan-tuan boleh search sekarang PictoChat. Itu apa? <coughs> Dia menyediakan perkhidmatan komunikasi visual melalui infografik yang menarik kalau tuan-tuan tengok contoh infografik ni kalau KKM biasalah keluarkan oh Malaysia semenanjung ni apa dia apa dia jadi itu adalah satu inventor yang dihasilkan oleh uh, Puan Gu Aiching dan PictoChat ni uh, berjaya menembusi pasaran luar negara dan antara penggunaan perkhidmatan mereka ialah kerajaan Amerika Syarikat dan juga syarikat Disney jadi uh, apa yang saya nak cakapkan sebenarnya saudara Yumin Mengambil bidang infografik. So, itu adalah satu contoh uh, futuristik uh, pekerjaan yang dikatakan boleh menjadi sebagai usahawan dan sebagainya. Jadi, benda itu adalah sangat penting dalam kejayaan uh, TVET Dan, tak semestinya kalau kita kerja TIVET, uh, sorry saya, saya mengambil dalam bidang uh, infografik, kita kerja makan gaji, kita boleh jadi uh, usahawan dalam bidang yang tertentu Ataupun kita luar daripada bidang. So sebenarnya yang penting yang kita nak beritahu adalah menjalani latihan Tibet adalah satu proses dan proses berfikir itu adalah sangat penting dalam membangunkan modal insan sebenarnya. Jadi uh, saya juga berkesempatan uh, bersama dengan uh, grup KBS dalam uh, sesi libat urus bersama pelajar dalam online bagi sektor Tibet dalam model baru pembangunan belia 2030. Poin yang saya nak sampaikan adalah uh, dalam model pembangunan belia ini terdapat dalam gig ekonomi iaitu keusahawanan Tibet uh, di dalam bidang teknikal lah, seperti membaiki motor secara mobile, baiki aircon, uh, pipe sanitary, perkhidmatan seperti gunting rambut dan sebagainya. Jadi itu menunjukkan peluang-peluang kejayaan dalam TVET itu adalah sangat besar. Dan saya juga tertarik juga ha, sebenarnya saya nak sambung. Employability uh, di dalam Jabatan Tenaga Manusia adalah sebanyak 90% dan pelajar-pelajar yang bekerja dalam bidang uh, dipahamkan difahamkan oleh puan Junita 85% ya. Terus eh, stam eh. Ya betul. Bekerja dalam bidang dan saya rasa itu adalah satu Uh, Persentis yang tinggi yang dicapai oleh jabatan tenaga Manusia Okay. Terima kasih uh, Tuan Haji Rahman. Jadi kita lihat uh, penerangan yang sangat uh, panjang lebar dan kita mudah faham uh, dengan contoh-contoh yang diberikan. Jadi uh, saya simpulkan daripada ucapan beliau sebentar tadi. Jadi kita uh, tidak boleh tidak untuk kita uh, mengikuti uh, setiap apa sahaja perkembangan terutama kita, uh, untuk kita uh, seiring. Itu dan kita tahu kepentingan uh, untuk negara seiring untuk pembangunan teknologi, kerjaya dan industri. Jadi uh, terima kasih Encik Rahmat atas kita ada satu lagi uh, conclusion daripada Encik Rahmat daripada, uh, di hujung nanti. So saya teruskan kepada uh, saudara Imran sekali lagi iaitu uh, beliau punya pengalaman seperti mana yang kita maklumkan uh, belajar peringkat sijil dan pergi on job training seterusnya uh, ada pengalaman industri kemudiannya masuk kembali ke Uh, belajar di peringkat diploma kemahiran. Jadi sebagai seorang student yang mempunyai pengalaman yang luas eh, uh, dalam bidang TVET ini, pada pandangan saudara, apakah bidang yang uh, bidang dan kerjaya yang bakal saudara sertai di industri nanti dan apakah perancangan saudara dalam uh, mengembangkan kerjaya dalam bidang TVET uh, seperti mana yang Encik uh, Tuan Haji Rahmat maklumkan uh, akan datang future Okey, terima kasih tuan moderator. Okey, untuk saya punya uh, lepas ni, lepas habis pada diploma ni saya akan sebab saya memang sekarang fokus kat dalam bidang building information modeling macam yang saya dapat dekat OSP itu. Saya memang kat dalam bidang tu habis daripada keluar sijil, saya bekerja dulu selama 2 tahun baru sambung ke diploma. Terus sepanjang tempoh 2 tahun saya bekerja bekerja, dekat situ saya dah polis saya punya skill, saya punya pengalaman baru, semua saya dapat waktu kerja kat situ lah so waktu on job training sebelum saya masuk kerja tu saya sebenarnya uh, on job training kat situ 3 bulan and then company tu terus serap saya masuk kat dalam kerja tu and kerja selama 2 tahun lah kat situ dan baru sambung diploma and dah sama diploma uh, and ILP pula nanti saya pergi masuk ke pertandingan world skill and Waktu pertandingan tu dia punya a uh, dia punya tempo latihan tu sebenarnya seminggu and saya tak ada terlalu push sangat untuk ulang gaji balik apa yang kita nak kena jawab tu tapi pengalaman yang saya just guna banyak pengalaman time saya kerja masa tu and alhamdulillah rezeki dapat emas kan and lepas tu untuk next saya punya a uh, uh, apa ni kita punya perancangan untuk masa akan datang tu, saya mungkin akan teruskan kat dalam bidang uh, Building Information Modeling lah, sebab company pun dah tunggu dah saya punya apa ni nak habis diploma ni kan, dia memang dah tunggu saya punya kehadiran untuk masuk ke company tu so perancangan teruskan kerja dulu lah untuk tambahkan lagi ilmu pengetahuan, tambahkan lagi pengalaman uh, so far memang habis ni terus kerja Terima kasih saudara Ahmad Imran Izani. Kita lihat ya? belum habis belajar lagi, company dah tunggu dekat luar. Jadi saya rasa uh, petikan yang beliau kongsikan itu uh, sepatutnya membuka mata kepada kita, terutama masyarakat Malaysia, bahawa uh, perpentingnya peripentingnya uh, kerjaya dalam bidang TV ini. Jadi uh, kita mengalu-alukan kepada seluruh warga Malaysia supaya menyertai bidang TV ini. Ya. Jadi uh, terima kasih saudara Imran Izzani atas pandangan dan uh, perkongsian beliau. Ini adalah bukti kepada kita uh, keberkasanan latihan kita di institutnya. Jadi uh, kita ambil peluang juga pada petang ini uh, dengan kehadiran Sadari Nur Ayumi uh, yang menang, menang peringkat kebangsaan. Jadi uh, kita nak juga uh, tanya kepada Sadari uh, berkaitan dengan kursus uh, grafik designer, uh, designer teknologi ini pada pandangan Sadari apakah bidang dan kerjaya yang bakal uh, sadari sertai di dalam industri akan datang, apakah perancangan sadari dalam mengembangkan kerjaya di dalam bidang TV ini? Silakan. Baiklah, terima kasih tuan moderator. Uh, bagi kerjaya pereka grafik ni dapat banyak pilihan seperti creative director, project manager, web design, ah uh, graphic designer, educator dan banyak lagi. Juga kita boleh buat bisnes sendiri, freelancer iaitu contohnya logo maker specialist dan banyak lagi dah juga. Bagi perancangan saya selepas pengajian CJRI saya ingin mengambil diploma dan menyambung pengajian saya di SIAS untuk menjadi seorang tenaga pengajar supaya saya dapat berkongsi ilmu saya kepada golongan muda yang lain untuk lebih masuk lagi ke dalam bidang kemahiran ini jadi uh, kita lihat ya, satu uh, view ataupun pandangan yang uh, jelas daripada saudara Ayu ni uh, beliau nak jadi uh, creative designer, web designer dan juga logo maker specialist. Jadi ini uh, ini adalah bidang-bidang yang baru yang diguna pakai pada ketika ini yang kita rasa ianya sangat sesuai untuk uh, generasi kita akan datang dan uh, untuk uh, masa kini. Jadi terima kasih kepada kedua-dua uh, tetamu kita yang memenangi Uh, bidang masing-masing peringkat kebangsaannya. Jadi uh, kita teruskan dengan penggulungan daripada Saudara uh, Tuan Haji e. Rahmat... iaitu uh, mungkin kesimpulan daripada uh, sesi kita pada petang ini iaitu bidang uh, kerjaya event ya. Jadi uh, kita mohon pandangan dan penggulungan daripada Tuan Haji Rahmat. Terima kasih kepada tuan uh, terima kasih kepada tuan moderator. Jadi uh, sebelum saya untuk membuat kesimpulan uh, perbincangan pada kita pada petang ini saya suka untuk uh, menapis persepsi uh, masyarakat yang menyatakan divest uh, ini adalah pilihan kedua sebenarnya tidak divest ini adalah satu keperluan yang sangat diperlukan terutama kita lihat dengan uh, revolusi industri yang berlaku dan juga keperluan uh, negara sebenarnya. Saya suka memetik uh, kenyataan uh, teks ucapan pembentangan yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia, Dato Seri Ismail Sabri Yaakob Perdana Menteri yang ke-9 pada pembentangan uh, uh, pembentangan Rancangan Malaysia yang ke-12 di mana para 39 untuk menjadi sebuah negara berpendapatan tinggi pembangunan bakat amat penting oleh itu Sistem pendidikan perlu mengeluarkan modal insan berkualiti dan berkemahiran tinggi bagi memenuhi kehendak industri. Tumpuan diberikan untuk menambah baik seluruh sistem pendidikan negara serta menangani isu ketidakpadanan dalam pasaran pekerjaan. Bagi menambah baik sistem pendidikan negara Langkah utama akan dilaksanakan adalah seperti berikut. Program Tibet akan diperkasa dengan menambah baik ekosistem, menambah meningkatkan kualiti program melalui akreditasi, pengiktirafan dan persijilan badan bertaraf antarabangsa serta memperkenalkan sistem penarafan instruksi Tibet. Dan juga uh, dalam petikan itu juga menyatakan pelan pendidikan digital di peringkat sekolah-sekolah uh, dan pendidikan tinggi akan diperkenalkan bagi memastikan akses lebih meluas dalam pendidikan yang berkualiti. Jadi seperti yang saya maklumkan seperti yang saya bahaskan pada awal tadi bahawa pembelajaran DTM ni uh, mengikuti perkembangan semasa. Saya dah nyatakan dalam keperluan uh, ASEAN U tadi And then, uh, seperti yang digariskan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri untuk menjadi ekosistem uh, dengan pengiktirafan persijilan badan antarabangsa memang telah JTM jalankan dan kita memang menggalakkan kolaborasi dengan uh, dengan badan-badan uh, profesional yang lain jadi dalam dalam para 40 juga dalam ucapan bajet tersebut Sorry, bukan baca. eh. Rancangan Malaysia yang ke-12, kerajaan akan memastikan lebih banyak pekerjaan yang berkemahiran tinggi diwujudkan melalui pelaksanaan inisiatif berikut. Yang pertama, menarik lebih banyak pelabur pelaburan baru yang berteknologi tinggi bermaksud berkaitan dengan industri revolusi 4.0, menggalakkan industri beralih kepada automasi dan mekanisasi, menghadkan kemasukan pekerja asing bermaksud peningkatan pekerja mahir dan sepermahir di negara kita dan memperkukuhkan kolaborasi antara industri dan juga institut. Jadi apa yang saya nak cakap, saya nak nyatakan, sebenarnya ini adalah dasar kerajaan yang telah dibuat dari dulu sehingga sekarang. Kita ada dasar perindustrian negara yang bermula pada tahun 50-an, 60-an, 70-an. Sebab itu dia selaras dengan Uh, penubuhan institut latihan Kuala Lumpur yang bermula pada 1964 kemudian ditambah bajet pada RMK yang ke-6 uh, di mana uh, penambahan 8 institut dan RMK ke-10 uh, ketujuh yang penambahan 10 institut dan seterusnya yang menjadikan institut latihan, institut latihan jabatan tenaga manusia yang ada pada hari ini adalah 32 dan akan datang insya-Allah di RP Serian menjadi yang ke-33 jadi itu adalah dasar kerajaan yang menyokong kerana kita ada pelan induk perindustrian juga pada 1986 mensasarkan Malaysia ni adalah negara maju yang keluar daripada negara negeri negara berasaskan pertanian. Dan untuk mencapai negara maju dan kalau kita ingat kita ada koridor di selatan, di utara, di pantai timur dan sebagainya bertujuan untuk menggalakkan uh, perindustrian dan kita lihat juga bajet tahunan yang diberi yang diperuntukkan oleh kerajaan mensasarkan latihan uh, TVET. Jadi untuk menjadi negara maju keperluan tenaga kerja mahir dan separuh mahir itu adalah sangat-sangat diperlukan untuk menyokong. Sekiranya tidak pekerjaan-pekerjaan itu akan dibolot oleh orang luar dan itulah keperluan uh, kita untuk memenuhi tuntutan negara dalam melahirkan tenaga kerja mahir dan separuh mahir. Jadi itulah yang saya boleh konkludkan uh, uh, bahawa bidang TVET ini keseluruhannya adalah sangat relevan terutama dalam menjadi negara Malaysia yang maju pada masa akan datang. Dan akhir kata saya juga suka mempromosikan untuk masuk ke dalam ke, ke Institut Latihan Jabatan Tenaga Malaysia. Dan dan jadikan kami sebagai to be inspire, be extraordinary extra dan juga be world class wind event. Itu sahaja. Terima rasa. kasih Tuan Haji Rahmat. Saya rasa satu penjelasan yang sangat jelas untuk kita semua yang kita lihat daripada sekecil-kecil perkara sehingga ke sebesar-besar pelan yang telah dilaksanakan oleh kerajaan Malaysia. Jadi padanan-padanan pengajian kepentingan kepentingan untuk memperkasakan bidang TVET ini kita telah jelaskan telah dengar pada petang ini jadi saya ucap uh, terima kasih kepada uh, ahli panel kita iaitu tuan haji Rahmat Bengah Ketua Penolong Pengarah Bahagian Kawalan Teknikal Ibu Pejabat JTM uh, Putrajaya dan juga uh, dua tetamu istimewa kita iaitu pemenang World Skill Malaysia 2021 saudara Ahmad Imran Izani dan Jasni, terima kasih kerana hadir pada petang ini dan juga saudari uh, Nur Ayumi Fadia binti Abdul Halim uh, yang merupakan pemenang peringkat kebangsaan dan berkongsi pada petang ini. Jadi terima kasih kepada semua tetamu-tetamu penganjur yang memberi pulang kepada kami melaksanakan program yang sungguh menarik dengan barisan panel dan tetamu yang dijemput khas pada petang ini. Wabilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua.